Membaca dan menulis ayat mudah. Li pas pas lipas. Atas meja ada lipas. Atas meja ada lipas. las belas. nas nanas. Mama ada 13 biji nanas. Mama ada 13 biji nanas. nas ganas. Serigala itu ganas. Serigala itu ganas. mas kemas. pas kapas. Hawa kemas kapas atas meja. Hawa kemas kapas atas meja. das pedas. Abu beli mie pedas. Abu beli mie pedas. las gelas. Itu gelas kaca. Itu gelas kaca. has dieta hasta.
5 hasta. 5 hasta. BAS bas. MI mi. Bas mi. Aktiviti basmi kuman. Aktiviti basmi kuman. Terima kasih. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye.